Assalamualaikum dan selamat malam. Welcome back to channel. Semalam ni Zul akan buat review market di coin market cap dan juga sedikit technical analysis di trading view. So guys, semalam ni ada satu menarik. Kita perlu bertahan, kita perlu berdefend untuk price hari ni. Sekiranya berlaku kejatuhan lagi, kita akan berada balik ke dalam bearish. Dan nanti Zul akan terangkan ni market apa poin-poin yang kita perlu tengok. So guys, let's go, kita pergi ke coin market cap untuk review market secara keseluruhannya. So inilah coin market cap. Kita tengok apa yang dah berlaku di total market cap. Market cap untuk kripto berada di 1.4 trilion, tak berlaku banyak perubahan untuk pagi tadi, tapi sedikit melakukan pengurangan. Kita tengok ni almost 1%. Untuk volume kita tengok berlaku sedikit peningkatan dalam expect dalam pagi tadi dalam 91 and then 92, ada sedikit peningkatan. Kita tengok hampir ke 8.3%. And then dominant kita tengok 86 dan berlaku pengurangan lah. Dominant berlaku pengurangan, which kita expected untuk berlaku. Sebab apa? Kita tengok probably tadi kita tengok market sedikit jatuh dan BTC sedikit jatuh, which volume ni meningkat probably dalam ada orang selling lah, ada selling dan simpan duit tu dalam bentuk orang kata stablecoin ataupun USDT lah selalunya. Let's go, kita tengok harga semasa. Tengok apa yang berlaku market. Bitcoin jatuh sikit daripada 36 ke 34k, which is dalam almost 2%. Which is Ethereum juga sikit jatuh dalam 1.8%. Kita tengok harga tertinggi pagi ni almost dah sampai pun 2.2k. Now sikit berlaku pengurangan lah untuk Ethereum. Sebab apa? Kita tengok market cap sikit jatuh, BTC pun jatuh. Macam cakap, BTC jatuh, altcoin pun akan nurut ikut lah. Sebab apa? Market cap itu yang jatuh. Dan tengok juga Binance jatuh bawah 300, which is dekat pagi tadi elok je dalam 300. So dah balik lah, jatuh banyak sikit dalam 3.3% berbanding Ethereum dan BTC. Cardano juga jatuh dalam 3.3%, tapi harga still stabil dalam kuasa 1.33, which kita tengok harga paling tinggi untuk pagi tadi adalah 1.4. So tak banyak perbezaan, masih stabil di Cardano. Dogecoin sikit berjatuhan, kita hampir ke 0.3, tapi masih gagal lagi berada di atas 0.3. Tengok kejatuhan 4.3, which kita tengok lah weekly pun patutnya 40%, dah hari ni berkurang lah, hanya tinggal 16%, sedikit pengurangan lah. Dan kita tengok SRP pun sama juga. Pagi tadi kena dalam 0.7, tu very good tu expected untuk 88, tapi apa daya sebab BTC drop dan total market cap pun drop, mesti kita tengok lah ke cara sebenarnya BTC drop dan altcoin pun akan drop. Let's go, kita pergi ke chart. Apa yang penting, kita first kali kita akan monitor di total market cap, apa yang berlaku di total market. Kita akan cuba monitor, cuba tengok ke manakah arah pergerakan market. Alright, untuk total market cap macam cakap, kita ada monitor satu pattern yang ini. Alright, pattern double bottom, which is dah pun break. So expected bila break kita akan buat retest lagi. So hopefully price ini akan buat rebound balik lah untuk malam ni ataupun besok. Which is kena break, patutnya break tu akan break lah. Which is expected kena punya price ke atas adalah dalam sampai kawasan ni. So 1.6. So sekiranya sampai sekarang kita very bullish lah untuk market. Tapi nanti kita akan tengok lah sejalan. Tapi sekiranya price itu kembali balik ke dalam kawasan apex ini, apa akan tengok adalah last defense kita adalah di kawasan trendline ini, trendline yang panjang itu draw ni. Dan sekiranya jatuh lagi bawah break ini, kita akan tengok buat another pattern, iaitu pattern ni sebenarnya. Sekiranya berlaku, kita akan nampak pattern ni. Alright. Apa kalau pasal ni pattern ni ialah pattern falling, kita boleh panggil falling wedge pun boleh, kita panggil channel pun boleh. Which dua-duanya adalah pattern bearish. So dengan expected sekiranya kembali price kita kembali balik bawah ni, dah break bawah ni, expected akan jatuh ke bawah. So now kita ada dua, macam cakap bearish masih lagi tak bagi peluang untuk bullish untuk pergi ke atas. Bearish masih lagi fight, so expected untuk price tu jatuh balik ke dalam kawasan ni 1.3, which is sekiranya 1.3 kita pun boleh akan nampak balik lah price tu pun boleh akan sampai balik ke 30k untuk BTC, dan untuk altcoin lain boleh kita akan nampak balik untuk Ethereum mungkin dalam 1.7 balik, kedudukan Cardano 90% balik, which tak pasti. Sebab apa? Bila kejatuhan itu bergantung kepada altcoin. Macam tengok Cardano jatuh ke 9% dan minggu ni recovery balik hampir ke 1.4 bila BTC naik. So macam cakap lah, antara coin-coin yang menarik untuk kita beli untuk simpan long term, kita perlukan cari coin-coin yang macam ni lah. Contoh tadi cakap Cardano, BTC jatuh, Cardano pun jatuh, tapi BTC regain balik dan Cardano pun cepat regain balik almost ke 1.4. Contoh yang kata coin yang tak berapa cantik, contohnya SRP dengan Dogecoin. SRP jatuh berturut-turut dalam jatuhan ni, kita tengok daripada stabil di 0.8 dan BTC drop lagi sampai ke 28k. Dan tengok
SRP pun drop hampir dalam 0.5 sen. And now tengok bila BTC regain balik ke dalam hampir ke 36k, kita tengok SRP nak capai balik 0.8 pun payah. Which kita tengoklah altcoin tu, which kita ada weak lah, itu ada fundamental yang weak. So berbanding dengan Cardano, which untuk yang sudah terangkan itu, which very cara-cara nak tengok coin yang mana bagus untuk kita simpan long term, kita tengok cara pergerakan dia lah untuk recovery dia. Dia recovery cepat tu very good untuk kita hold. Tu now untuk total market kita dua pergerakan, adakah akan bear atau lawan bull lagi? Right, kita tengok manakah pergerakan tu. Sekiranya price break ke atas, very good, kita akan nampak satu now, and then nampak bullish. Sekiranya price tu break ke bawah ni, kita akan nampak bearish. So which is market masih lagi kita tarik tali, masing-masing nak berlawan lagi. So tak mau lepas tak nak mengalah lagi, which kita tengoklah kita hanya dapat monitor. So and itulah total, which masih berlaku inilah bagilah pergerakan sama atas sama bawah. Now kita pergi ke dominan juga, kita tengok apa yang berlaku dominan. So untuk dominan tu expected untuk price itu break ke atas, sebab apa kita ada pattern flag. Untuk pattern flag ni price target ialah di bawah ni, which kita expected ambil measurement daripada atas ini, dan kita ambil ukur panjang-panjang tu, which dah kita expected lah. Macam cakap kita untuk kalau pergi daily, right, untuk daily kedua ada satu trend line, right, trend line yang panjang ni kalau yang nampak, which is sekiranya price itu break kawasan ini, kita akan nampak ke bawah lah, ke atas, which is very good untuk BTC. Tapi sekiranya kita pun dah berada di kawasan, hampir di kawasan trend line tu, alright, kira-kiranya kita gagal untuk sampai ke atas tu, alright, berbeli, kira kita naik atas ini, ada gagal break, ada pergerakan nampak lah ada bound ke bawah, which is bound bawah ke banyak mana, probably kita tengok dalam 30k, which is kalau itu berlaku memang kita akan menyambung bearish lah, which is better apa yang berlaku malam ni tak pasti lagi. Dan yang tengok lu pergerakan dominan macam mana, sama ada melakukan meningkat, which is sekarang kita tengok ala BTC melakukan dropping, and then kita tengok dominan pun melakukan dropping. So which is kiranya dengan expected untuk sekiranya BTC melakukan kenaikan, dominan melakukan supposedly BTC pun akan melakukan peningkatan. Which is macam cakap, bila kita BTC berada di kawasan bullish, so pergerakan dominan dan BTC akan seiring. Tetapi disebabkan market jatuh, so which is kita tengoklah dominan jatuh, BTC pun akan jatuh. So which is tengok aja monitor macam mana pergerakan tu. Mainly kita tengok di total market cap dan juga dominan lah yang penting. Let's go, kita pergi ke BTC juga, tengok apa yang berlaku di BTC. Di BTC tu pun dah draw satu lagi trendline, satu lagi pattern, pattern yang kecil ni. Nampak pattern rising channel, ataupun kita panggil ascending channel, which is channel ni, which is pattern bearish. So expected untuk price to break ke bawah, which is sekiranya break ke mana-mana, kita nampak lah sekiranya ini yang kita price tu jatuh bawah lagi, kita akan nampak lah price itu sampai balik di kawasan 29 ataupun 30k, which is untuk secara besarnya kita masih tengok lagi. Right, untuk cara besarnya kita tengok sebelum ni kita buat sini, price jatuh bawah dan buat sedikit body dua cantik di bawah body ni. Expected kalau tengok secara mata besarnya ataupun pergerakan besarnya, market buat lower low, higher low, and then sekiranya gagal untuk ke atas dan break kita punya kita punya pattern, itu pattern bearish, so probably akan price buat higher low, which is higher tu akan dapatlah kita punya target another 26 ataupun 24k, which is so masih lagi tak buat sembarang pembelian. Macam cakap, kita pembeli itu hanya di kawasan ini saja, di kawasan bawah ni kita beli, di kawasan 30-31 last pembelian. Macam cakap untuk pagi tadi, sekiranya price tu melakukan peningkatan, kita hanya tengok aja, kita tak buat sembarang pembelian, hanya untuk net pembelian untuk melakukan atas sekiranya price itu confirmation selepas break 42. Bila break 42 barulah kita akan cari kawasan buy. So sekiranya price bermain dalam kawasan ni, kita hanya tengok aja, wait and see. Now sekiranya berlaku ke atas pun kita tengok ada apakah reaksi price di 42. Now untuk hari ni kita tengok ada sedikit weakness untuk pergerakan bull. Tengok macam je dekat ni, kita perlu ada momentum yang turun bawah, which is higher high, lower low, higher low, lower low. Lebih pergerakan ni, which is Zo pun dah standby tu punya dana untuk BTC. Zo expected Zo akan tunggulah buy sekiranya jatuh bawah, sekiranya naik atas Zo akan tunggu buy di atas, sekiranya berlaku jatuh ke bawah Zo akan ambil opportunity untuk buy di kawasan first. Zo punya buy adalah di 26 dan 24, kemudian 20k. Tu macam itulah Zo ada explain sebelum 2 ataupun video minggu lepas. Zo ada explain kan kenapa Zo 26-27, which is sekiranya sampai balik price tu sampai 30, Zo akan terang kembali lagi lah, dan kita akan review balik, kita akan ulang kaji balik kenapa price itu di kawasan 26, 24 dan 20.
So now kita tengok untuk hari ni kita masih lagi kawasan bullish. Macam cakap, sekiranya kita berada di kawasan antara dua trendline ni, trendline antara trendline ini dan trendline ini, kawasan ini kita berada di bullish. Sebab tu kita tengok dominan dan chart dominan dan BTC bergerak seiring, dia naik, melebihi dominan jatuh pun BTC jatuh. So which is sekiranya kita nampak balik dominan melakukan kenaikan dan BTC jatuh, which is kita akan nampaklah kita kembali balik di kawasan bearish. So which is macam mana kita nak atau kita kawasan bearish balik. So expected zone untuk price ni, macam semalam kita dah pun break trendline yang atas ni, which is macam cakap atas trendline ni kita akan berada di kawasan bullish. Now price dah kembali atas dan berlaku rejection, dan price sepatutnya retail lah untuk normal untuk berlaku breakout. Selalunya price akan buat pergerakan breakout, retest dan melakukan continuously, which is berlaku atau tak. Ada pattern juga, which is ada satu buat pattern support yang kecil, yang ini. So kita boleh monitor sama tu, kita ada dua, which is kita ada support ni, so akan draw balik, dari swing low to swing high kita akan dapat minor support untuk yang ini. Expected sekiranya price break support ini dan terus break lagi kita punya trendline yang sebelum ini, expected kita akan masuk balik ke kawasan bearish. Which is macam mana? Sekarang kita tengok price itu sedang breaking kita punya support tapi masih lagi bertahan. So masih ada harapan lagi sekiranya price itu laku ini kan break lagi ke bawah. Kita expected apa yang berlaku di price, kita akan dekat price itu kembali ke kawasan ini. Tu macam juga, sama juga untuk di market cap. Total market cap kita ada last defend trendline ni, tapi walaupun trendline ni kita akan confirmation lah bahawa price itu bermain dalam kawasan kita punya bearish pattern, which is bearish pattern untuk pergerakannya adalah expected untuk pergerakan macam ini. Walaupun dia tak sampai 30 lagi, probably dia akan naik lagi atas untuk sampai ni, dan dia melakukan kegagalan lagi dan berlaku kawasan barulah breakout bawah, which is untuk sekarang ni sekiranya kita masuk lagi ke kawasan ni, which is expected lebih kepada bearish lah. Sebab apa? Macam dekat sentimen dalam market untuk hari ni semalam agak bullish, tapi ramai yang expectedkan kita break lebih atas dan bertahan di atas dan berlaku sikit rejection, which is akan berlaku sedikit sentimen kata fear dalam market, which is sekarang ni Western tak bangun lagi. So kita tengoklah macam mana Western buat untuk malam ni. Adakah dia orang banyak sell ataupun buy. Sekiranya banyak momentum sell ataupun sentimen sell, probably kita akan masuk balik di kawasan ini. Dan apa kita tengok bagi zone, sekiranya price tu masuk balik ke kawasan ni, kita akan jadi seperti atas ni, kita akan buat fake out lah, macam ni. So fake out, which is fake out tu tak bagus. Sebab apa? Probably kita akan nampak satu lagi pattern yang macam cakap tadi, higher high, lower low, higher low, so lower low. So which is probably kita nampak, which is macam cakap BTC pun masih lagi melakukan fight antara bear dan bull, masih lagi kita berada di kawasan bull, tapi confirmation bahawa sekiranya kita nak masuk balik bearish, kita boleh break balik dan last defend di sini. Walaupun last defend kat sini, so expected untuk price itu akan mengikut pattern ini, iaitu break ke bawah, which is expected sekiranya ada break dari sini, kita akan nampak kita punya price target itu. Kalau kita ambil dari sini, breakout itu situ expected sampai balik 30, tapi sekiranya price itu masih lagi bermain melakukan rebound seperti ini dan rebound balik ke atas, dan kita expected mungkin price tu naik atas kemudian berlaku ke bawah, expected mungkin akan breakout sini lah. Breakout ni probably akan kembali balik. Kita akan tengok price target itu, probably kita akan tengok atas breakout ialah kawasan ini, which is masih lagi dalam kawasan ni, which is macam cakap kalau naik atas ni expected lebih kepada bullish, tapi sekiranya price itu masuk malam ini ke kawasan ini dan melakukan ini breakout bawah, which kita memang expected kita akan on balik mode bearish. Kita punya target kita 26.27. Tapi sekiranya price itu melakukan rebound malam ini, naik ataupun berlaku sikit dan buat rebound sini dan kembali balik ke atas ni, expected kita lebih more bullish. Sebab apa? Trendline ni channel tu masih dalam kawasan ni, expected akan berlaku bound ke atas dan buat breakout sedikit dan melakukan another pattern untuk melakukan continuously pattern, which is mungkin kita nampak price itu akan melakukan sikit breakout sini dan masuk balik dan terus kenaikan, which is yang ni lebih bagus daripada kita breakout untuk hari ni. Dan which is kalau breakout ni kita akan potensi untuk nampak balik ke 26. So which is mencakap tak pasti price ke mana, kita hanya dapat menjangkakan keadaan price, which is
step by step, price akan buat step by step. So now kita expected still lagi bullish untuk price itu, expected untuk buat return, buat retest dan kembali ke atas, dan sekiranya price itu jatuh ke bawah dan baru kita akan on balik mood bearish kita, dan sekiranya break ini lagilah kita expected kita akan set limit kita di kawasan 26, 24 dan 20k, which is itu aja yang Zo expected untuk ni, which is Zo expected untuk bulan ni. Esok hari ni adalah hari terakhir 30 hari bulan 6. So bulan depan bulan 7 Zo expected untuk bullish. So hopefully kita bullish kembali. Tengoklah bulan depan sama ada kita bullish ataupun bearish. Sekiranya kita bearish lagi, which is kita dah termasuk almost dalam bulan 4, bulan 5, bulan 6, bulan 7, which is 4 bulan lah. Sekiranya bulan depan pun kita bearish, kita masuk dah 4 bulan which is bearish. Tak masalah kan. Kita akan accumulate more sekiranya price tu berlaku bawah dan tu tak expected price tu jatuh lebih daripada 20. Tapi sekiranya jatuh 20, kita apa yang boleh buat, kita hanya accumulate untuk long term. Mesti cakap long term very good. Tak apa kalau untuk sekarang untuk trading pakai leverage, Zo tak berminat. Sebab apa? Kalau leverage, kalau untuk momentum bullish, baru Zo akan leverage balik. Untuk momentum sell, sebab apa? Kita tak tahu bottom tu di mana. Sekarang ni kita hanya 30, dan walaupun 20 pun masih belum lagi kita tahu momentum. Sekiranya kita buat sell, dia akan buat return balik dan kita loss lah. Now apa yang terbaik adalah buat dollar cost average ataupun buy spot. Kita buy untuk accumulate, buy more, buy hanya fikir untuk asset saja, bukan untuk value. Kita buat investment untuk simpanan, which is kita ready kita punya portfolio dengan aset yang banyak, terutamanya BTC, untuk kita prepare untuk next bulan lah. Macam kita tahu masa 2017 kita harga di 20, all time high di 20k, jatuh sampai 3k, now rebound balik 3k itu, and then kita sampailah 68k, which is sekarang kita berada di 64k, 65k, dan kita rebound balik almost ke kata-kata dan 20k. So kita expected lah, macam Zo ada price target, bila brown balik ke atas bulan, kita expected harga tertinggi almost dalam 150k, which is kita buy di kawasan dip saja ni, antara 30-20 ni kita buy di kawasan dip, which is kita hanya bersabar je. Di sekarang ni very good untuk kita accumulate dan kumpul banyak coin, kumpul banyak aset. The next bulan kita prepare, which is Zo expected untuk end of the year, mungkin hujung tahun ni kita akan mulalah buat pergerakan balik ke naik atas. So guys, Zo rasa itu saja untuk malam ni. So please like, please subscribe untuk tengok lebih banyak video-video dari Zul, dan segala pertanyaan anda boleh doang komen. Dan sekiranya anda ada request untuk Zul punya sebarang pattern barang chat, kerana sebelum ni ada yang request ada request pasal video CRO, ada video ICP. So Zul ada buat request, Zul akan buat ambil 5 minit. So setiap satu request untuk chat. Contohnya untuk pagi tadi ada buat ada orang request Zul untuk ICP internet dengan CRO lah, crypto.com, which is ada buat 5 minit. Alright, ini subscriber request untuk CRO, ada buat 5 minit, dan ada yang satu lagi subscriber request untuk ICP, which is sebarang request anda boleh terus ke Facebook Zul. So macam mana nak pergi Facebook Zul? Senang je, di YouTube tu di description ada dia punya link, which is akan tunjukkan. Anda boleh pergi saja di link di link Zul itu. Dan anda akan nampak lah dia punya link YouTube di situ. Dia punya Facebook di description. Alright, di sini anda boleh nampak kat situ. Alright, anda tengok kat sini, anda akan nampak Azul Baharum. Which itu baru lah, anda boleh hanya ikut situ saja. Anda automatic akan anda beri ke Facebook tu. So which is senang aja. Anda boleh like, anda boleh tanya sebarang pertanyaan di Facebook Zul. Zul akan buat untuk request coin, dan Zul akan buat lah untuk 5 minit untuk coin anda. So guys, sekali lagi please like, please subscribe Zul punya Facebook, dan juga please like, please subscribe Zul punya YouTube untuk tengok lebih banyak video-video Zul. So malam ni kita monitor pergerakan market sama ada bullish ataupun bearish. So guys, jumpa lagi pagi esok. Assalamualaikum, bye bye.